Patut apa? Lama tak jumpa.
17 tahun. Thank you so much. Pak Uwe, anak-anak buah kita semua, oke, tak? Terima kasih untuk anak semua. Oke, kita ada lagi yang saya akan jemput sebentar lagi. Tapi sebelum itu, saya nak panggil lagu daripada Elum saya. Tak dengar tak? Yang mana Elum kena kata-kata lagi, insyaAllah, sentuhan.